Baiklah, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Diujakan kepada Puan Aisyah Jadi hari ini saya akan beritahukan uh, tugasan-tugasan saya uh, Yang bertajuk Analisis Susu budaya Murid di sekolah saya sendiri Iaitu SMK Taman Selesai Jaya, Sekolah Juru Okay, uh, objektif tugasan ini adalah untuk yang pertama menganalisis kepelbagaian sosiobudaya di SMCI Taman CC Jaya, yang kedua mengenal pasti isu ketidaksamaan yang timbul daripada kepelbagaian ini, yang ketiga menjelaskan peranan guru sebagai ejen sosialisasi dan yang keempat mencadangkan langkah proaktif ke arah integrasi nasional. Sedikit latar belakang sekolah saya Uh, nama sekolah saya adalah SMK Tambah Selesa Jaya beralamatkan Jalan Silat Lincah, Bandar Selesa Jaya 81300 Sekudai, Johor Populasi murid di sekolah saya yang lebih kurang dalam seribu orang di mana 60% didominasi oleh kaum Cina 25% India, 10% Melayu dan 5% lain-lain Sekolah bandar ini, sekolah ini terletak di tengah-tengah bandar di kawasan perumahan flat dengan latar belakang sosioekonomi ekonomi yang tergolong kepada B40, M40 dan T20. Dia dikelilingi rumah flat dan ada juga lah kejiranan kejiranan yang berada. Kemudian keadaan ini mencerminkan realiti kehidupan masyarakat majmuk di Malaysia. Okay, uh, konsep sosio budaya, sosio budaya di Malaysia. Yang pertama sekali uh, sejarah dan dasar awal dan sejarah kedatangan british ke johor dan berbagai-bagai dari luar tanah melayu kemudian ditambah pula ketika zaman moden ini di kawasan skudai peluang pekerjaan itu banyak telah membentuk kepelbagaian kaum di kawasan sinilah kemudian komposisi etnik juga kepelbagaian daripada pelbagai kaum ini yang masing-masing telah membawa nilai dan norma yang tersendiri dan seterusnya bahasa dan agama perbezaan dalam bahasa ibunda dan kepercayaan agama. Kemudian sosioekonomi, jurang taraf hidup mempengaruhi akses kepada sumber pelajaran dan yang terakhir pengaruh media dan digital. Murid terdedah kepada budaya media berdasarkan sumber media dan digital yang mereka uh, yang mereka akseslah. Kita pergi ke topik yang seterusnya iaitu isu ketidaksamaan sosial-budaya Yang pertama perbezaan pencapaian akademik antara kumpulan yang berbeza taraf ekonomi Hal ini boleh dilihat aa, Perbezaan antara golongan yang berada dan golongan yang kurang berkemampuan aa, Kebanyakan kelas Kebanyakan murid yang berada di kelas hadapan didominasi oleh Golongan, anak-anak golongan yang beradalah Dan mana kala murid-murid uh, yang berada di kelas belakang kebanyakannya didominasi oleh golongan-golongan yang kurang berkemampuan. Kemudian kita ada diskriminasi secara halus microaggression oleh rakan sebaya. Kat sini kita boleh lihat uh, kaum apa kaum yang minoriti di dalam sesebuah kelas seringkali dipinggir atau tersisih oleh kaum yang majoriti. Kemudian pengasingan sosial dalam aktiviti core kurikulum. Perkara ini kita boleh lihat di dalam sekolah saya apabila setiap kali hari Jumaat kita ada pembangunan insan di mana pelajar Islam berkumpul di Surau, pelajar India berkumpul di kantin, pelajar Cina pula berkumpul di Dewan. Kemudian uh, tetapi pelajar-pelajar daripada kaum lain-lain uh, tidak mempunyai uh, aktiviti mereka sendiri dan mereka terpaksa mengikuti pelajar kaum Cina di Dewan. Jadi mereka terpaksa lah mengikuti ceramah di dalam bahasa Cina yang kebanyakan daripada mereka pun tak faham lah. Kemudian kita ada keterbatasan komunikasi atau halangan bahasa. Ini juga kita boleh lihat dalam kelas lah. Eh, di mana kawan-kawan uh, itu berdasarkan kaum dan bahasa. Uh, jarang untuk kita lihat Aa, sesebuah persahabatan itu aa, merentasi kaum eh, dan bahasa walaupun bahasa berbeza tapi mereka boleh berkawan rapat aa, itu aa, jarang sangat berlaku kemudian juga jurang pemahaman terhadap budaya lain aa, implikasi ketidaksamaan ini yang pertama ialah ia boleh menjejaskan keharmonian dan interaksi murid kemudian boleh menimbulkan kebimbangan emosi dan pengasingan dalam kalangan minoriti seterusnya melemahkan usaha membina jati diri nasional dan yang terakhir ialah menggugat aspirasi, aspirasi pendidikan untuk semua Okey, yang seterusnya kita pergi kepada peranan guru sebagai ejen sosialisasi yang pertama, model teladan mempraktikkan nilai inklusif dan menghormati kepelbagaian. Yang seterusnya, pendidikan budaya menjelaskan nilai pelbagai kaum melalui PDPC. kemudian, pemudah cara integrasi menggalakkan interaksi antara kaum dalam kelas dan aktiviti. Seterusnya, pengesan diskriminasi peka terhadap konflik sosio budaya yang berlaku di kalangan murid. Dan yang terakhir, pemimpin komuniti sekolah menjalinkan kerjasama antara ibu bapa pelbagai kaum. Strategi intervensi sekolah. Ha terdapat beberapa perkara lah yang secara praktikalnya boleh dilakukan oleh sekolah untuk uh, mengekang perkara ini daripada lebih menjadi buruk. Yang pertama ialah program rakan sebaya pelbagai kaum ha, di mana rakan-rakan itu dikumpulkan supaya mencari rakan daripada pelbagai kaum. Kemudian kita ada hari budaya dan minggu bahasa ha, kita ke dalam uh, program ini mungkin kita boleh uh, kita boleh perkenalkan ataupun mendedahkan persamaan-persamaan dalam aspek bahasa. Uh, setiap bahasa tu bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa Cina mempunyai pun persamaan dia yang tersendiri. Kemudian latihan guru dengan literasi budaya di mana guru itu didedahkan kepada budaya-budaya uh, daripada kaum yang lain. Kita, kita juga boleh mengadakan dialog antara agama dan etnik dan juga kerjasama dengan agensi dengan NGO dan agensi daripada luar. Dan secara rumusannya SMK Taman Sri Sejaya adalah cerminan yang yang tepat dalam memaparkan kepelbagaian sosial budaya Malaysia. Ketidaksamaan yang wujud ini juga tetapi ketidaksamaan yang wujud ini juga perlu ditangani secara sistematik. Guru ialah pemangkin utama ke arah integrasi nasional pendidikan sosio-budaya perlu berteraskan kefahaman hormat dan kesaksamaan. Baik, sekian sahaja daripada saya. Terima kasih diucapkan kepada Puan Aisyah kerana memberi ruang dan peluang kepada saya untuk membuat tugasan ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.